terima kasih kepada semua yang berkumpul pada hari ini, menunjukkan solidariti kita kepada perjuangan kita menentang Lynas. Kita sebagaimana yang kita tahu pada hari semalam mahkamah sudah pun menolak permohonan kita untuk semakan kehakiman. Semakan kehakiman itu ialah untuk mencabar keputusan AELB dalam mengeluarkan lesen ataupun memutuskan lesen. Akan tetapi permohonan kita itu sudah pun ditolak. Kalau permohonan ditolak itu perkara biasa. Peringkat mahkamah tinggi, permohonan kita itu untuk leave, ya, bukan lagi permohonan untuk menembalikkan, untuk leave maksudnya untuk untuk membekukan buat sementara kita buat kajian dan sebagainya, sementara ada penyelidikan dan sebagainya. Akan tetapi kita kecewa kerana permohonan leave itu pun ditolak, ya. Tetapi yang lebih mengecewakan, lebih daripada keputusan tersebut, seperti yang saya katakan tadi, ialah apabila hakim itu seolah-olah terikat, apabila hakim itu seolah-olah dalam kenyataan beliau tidak menunjukkan bahawa beliau bebas. Apabila beliau mengatakan beliau tidak mahu nanti keputusan beliau nanti menimbulkan, dia kata, confusion and create embarrassment. Itu kenyataan ayat dia orang, ya. Create confusion dan embarrassment to the minister, dia kata. Jadi di situ nampak sangat jelas bahawa tidak ada kebebasan sistem kehakiman kita di Malaysia. Ya, kita seharusnya hakim ini bebas membuat keputusan dan tidak terikat dengan apa-apa cabang-cabang eksekutif dan juga cabang-cabang legislatif. Biarlah parlimen dengan PSC-nya, biarlah menteri dengan rayuan yang menteri akan lalui, hakim seharusnya bebas membuat keputusan. Itu yang lebih mengecewakan rakyat Kuantan, lebih daripada keputusan itu sendiri. Apapun, kita akan terus membuat rayuan ke mahkamah rayuan. So, mahkamah rayuan ni tanggalkan bila pula buat? Mahkamah rayuan, kita perlu memasukkan kertas-kertas fail kita punya rayuan dalam tempoh sebulan daripada semalam. Jadi oleh kerana kita sudah pun memberi arahan kepada lawyer kita untuk menjalankan tugas mereka, jadi mereka akan fail dalam masa terdekat, secepat mungkin. Ya, dan bila hakim nak panggil tu, terserahlah kepada mahkamah untuk memanggilnya, ya, mahkamah rayuan.